pada hari ini juga kita berharap dengan adanya seminar ini, sama-sama kita memahami dan kalau tentang kesedaran masing-masing dah sedar, tapi kita nak kefahaman tersebut terutama dalam bab prinsip integriti dan juga accountability kepada organisasi kita. Dan budaya atau kita nak perkasakan anti rasuah kita ialah satu, kita jangan melakukan sebarang tuntutan palsu. Bila kita dapat laksanakan secara kolektif daripada kami SPRM, tuan-tuan perempuan dan pihak-pihak lain, tentunyalah rasuah itu dapat kita cela dan maruah itu seterusnya dapat kita bina. Sebab tu nilai etik itu penting. Sebab tu orang Bukit, orang Jepun, orang Korea, orang Demak, Ramadan kan, eh? Mereka menekankan nilai-nilai etika yang betul, eh? Daripada kecil ke sekolah rendah ditanam, sekolah di pertadika ditanam, tuan-tuan. Kalau kita, tuan-tuan, kita nak berubah, akan mengambil masa. Kita akan wujudkan jabat apa ni, standard pengurusan koperasi, standard pengurusan koperasi Malaysia ni yang pertama di dunia, berteraskan prinsip-prinsip koperasi. Besar pencegahan rasuah di negara kita ni bukan terletak eksklusif pada SPM saja. Kita semua kena membantu bagaimana Dato' Sri Ayub pun ada sebut tadi, yang mana kerajaan within the next 10 years tu nak menjadikan Malaysia ni antara 25 negara terbaik daripada skor CPI ataupun Corruption Perception Index tu, yang mana perkara tu kejayaannya boleh kita capai sekiranya semua pihak menjalinkan kerjasama. Awareness saja tidak mencukupi, kita perlu ikuti dengan semangat yang mendalam, interest serta desire untuk meningkatkan kesannya yang lebih mendalam.